Jadi haji kita abang Ustaz tahu ah masjid kami ni haji Ustaz dia kata lebih. Nak buat apa masjid kau tak keluar macam eh? Betul tak? Masa Covid tu dia ingat tak dengar masjid tak buka dia apa dia kapiak dia tu. Muslimah eh kalau kena ni lagi kena dekat dengan Allah. Tutup-tutup masjid apa? Dulu. Lama buka masjid haram dia tak main. Ini dia dah buat macam ni kau eh. Dua orang. Masjid tak buka hanya masjid buka tak naik. Tuan-tuan di jenis abang lah, tuan-tuan di jenis abang. Tuan-tuan nak cari orang hak yang suka kat kita sebenarnya. Tak ada maklum eh. Jaga masjid ni, jenis abang tu, jaga masjid ni. Mau tak kemas betul-betul tuan. Tuan tu tuan-tuan jaga masjid ni, mau tak kemas. Lempak macam kuih, tuan tu tu eh. Tuan-tuan nak jaga masjid ni satu. Masjid ni dia melibatkan orang ramai. Tuan-tuan nak jaga orang tu, dia tak senyap. Tuan-tuan tak senyap. Orang ni tuan-tuan nak jaga, dia tak senyap. Sebab tu, saya masa pilihan raya tu. Masa pilihan raya tu lepas, saya dapat offer oleh satu parti untuk tanding parlimen tu dulu. Saya tolak orang ramai. Dia berkata, kata, Ustaz, yang Ustaz tolak. Siapa orang semua lobby nak bertanding, Ustaz tolak. Saya tak mahu, Datuk Seri. Buat pening kepala. Duduk tenang elok, buat serabut kepala. Nak bela orang. Ingat senang nak bela orang. Bela babi sekarang, tak teruk macam bela orang kan. Sebab babi dia tak dicekap, dia tak dikomplain. Orang ni semua tak ada. Jadi, babi. Lah, tak mahu lah, dengan hujan, dengan ribut ni. Tidak bukan minyak kali ni, babi. Bumbuk rumah siapa terangkat pula. Tak, tak jadi WB tadi lho. Setiap dia pun dia kata rumah rumah saya ni kata eh. Sekeping kata tu haram tak ada apa yang tengok. Pi, kita pun tengok rumah dia. Pi. Pi pun kita ni WB kan dengan rumah kita dia bawa lah. Berat sekempit. Pula sekelong. Haa, pun tipat pergi. Bungkui. Main lagi. Main. Tak apa, Pak Nona nak ambil yang ni dulu. Tak apa, insyaAllah saya ikhtiar. WB main lagu tu, kena tak kena pada pandangan orang? Petang ni pergi duduk nyemal kedai kopi. Dia baru tak hang lega, WB main rumah hang tak nak boleh bumbung. Boleh bumbung lah, tak apa. Main lagi berat pun nak buat, tak apa berat. Rumah aku sekeping kan tak, tak nak. Main lagi berat, jadi tak buat dia. Mau lu tu aku ni jadi kaya. Mak lah korang-korang bagi lah duit. Mak pula korang ni kata WB. Dah kami ingat kata ni WB hanya buat dua pun mak. Bagi lah duit. Hak dia lukung kuih tu lebih kurang satu yang ngit. Dia bagi satu yang ngit. Ini saya tak bagi duit lah. Saya tak bagi barang saya bagi duit lah. Nah, nah. Dan siapa ni punya lah. Satu yang ngit. Kena ke tak kena? Dia pun kata air sakat ni buat siapa? Takkan pas ratus. Hau rumah aku sekeping atap pun tak nak. Ratus. Tak kena ada juga. Tu nak abang kat tuan-tuan. Bela orang. Ni tuan-tuan nak bela masjid tu ni. Nak senang. Kita kata senang bela masjid. InsyaAllah lah. Orang main masjid ni semua baik-baik. Baik apa? Tu speaker kena membuah pintu tu. Kisah saya tu. Saya jarang tengok masjid yang speaker boleh buat bubuh kandang kan eh? Ni kalau tak buh, main bagi duk, bang tak bunyi. Dia ada kutu ni, dia tengok. Dengan speaker-speaker masjid pun dia tengok. Tentu tak senang. Nak jaga masjid, tentu tak senang. Tak buat kuliah, dia ingat. Buat kuliah, dia larang tangan. Betul tak? Tak buat kuliah, pakai tapar ni, nak simpan duit tu, tengok tu duit tu. Seminggu tu, beratul. Macam mana dia bang? Beratul. Abang kata macam ni, padahal dia pun sanggit kan? Hari ingat dia pun sanggit tu. Tak boleh, 50 dia ada. Sanggit. Sama aku di sini, dia kena kat. Ingat, sama aku ingat di sini. Kuliah, tak ada. Tu pun jangan nak pegang masjid kecil. Dengar kepok masjid kecil itu. Tak apa, kita curhat AJK, kita buat kuliah. Buat kuliah, diharapkan.
tu tu tadi waktu tu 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 nama ustaz tu, bukan nama wanita tu. Tu nama ustaz. Buh depan, tak buh belakang, takut dia tak boleh baca. Buh depan, buh depan ni tuan-tuan tu imam baca kanjak pun tuan-tuan boleh baca nama. Alaikum maaf ustaz misteri. Habis dah tu pepat tu dia, tu imam baca telah banyak. Ustaz memang kanjak, dia harap tak memang ni. Tadi nak buat panggil tuan-tuan. Jadi ni ayah ambil ingat orang tak baik. Jadi ya ingat pun kau dia. Ada tak kuliah papi tu ni sama pahala kan aku boleh ingat. Mampu ni kerana tentang apa pahala tak tinggi. Tentang tak buat lagu mana saya nak tanya tentang. Jadi Tok Bilal. Semua tak kena. Bang pendek tak kena. Bang panjang tak kena. Tak bang lagi tak kena. Dia bang pendek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aisyah dia bang. Lagi yang duduk buah masai tu. Tahu yang lah 700 eh. Bang, elok dia. Dengar kat Tok Bilal. Kecil hati Tok Bilal. Kecil hati Tok Bilal. Bang pergi panjang ikhlas. Dia kata ikhlas. Ikhlas. Tok Bilal kata tak apa, aku bang panjang. Subuh esok dia mula bang ke enam, habis 8 suku. Kena ke tak tuan-tuan? Tak kena. Sebab tu payah tuan-tuan. Sebab tu berjanji ni bukan satu benda yang senang. Tuan-tuan, sebab tu Islam ni dia tak berapa nak bagi kita hidup jadi lima orang. Satu hari tuan-tuan ditanya kepada, kalau tak silap bacaan saya, Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham satu hari ditanya kepada dia, wahai Ibrahim bin Adham, di antara sebab manusia yang banyak lepas masuk dalam neraka ni, dosa apa dia buat? Dosa apa yang dia buat yang lepas masuk dalam neraka banyak? Ibrahim bin Adham kata empat. Empat dosa yang banyak menyebabkan manusia ni lepas masuk dalam neraka. Salah satunya kehidupan. Sebab manusia ni tuan-tuan, dia pandai untuk berjanji, dia tak hati untuk laksanakan janji dia. Tu panggil manusia. Saya ulang, sikap manusia ni tak lho, dia pandai berjanji, tapi dia tak hati nak tunaikan janji dia. Janji, berjanji, janji. Munda-munda, berjanji. Jadi hari ni kita ada belum nikah. Tak apa anak, lepas nikah ni, kita duduk rumah ngeri lah, tu paksa rumah ayah awak. Sebab tu jangan tuan-tuan, benda yang paling senang tak nak jadi, tapi benda yang paling susah nak tunaikan jadi. Berhutang. Oh jadi, aku ni dua-dua tu goyang. Masa dia nak berhutang kita, dia merayukan kita. Mai nak bayar, kita pula merayukan dia. Cukup tak guna dia makan orang ni. Tak jenis dia pun ni, orang lupa hulang dengan dia, katuk dia dulu. Tak jenis berhutang tak dibayar. Ada tak kau nak bertahun ni? Bekerja. Bekerja. Dia dah aku nak bertahun 2 minggu. 2 minggu ya? Dapat aku bayar ni. 2 minggu ya? 2 tahun. Dah kering-kering. Dia bertahun kita. Dia tak bayar kat kita. Betul dia buat cengit dengan kita. Hak cengit. Bangsa dah kuning. Mau jumpa dia. Dah ulang. Katuk dia dulu. Cukup tak guna bangsa dulu ni. Sekian ni maklumkan. Ini dia ulat di bimbing ni tuan-tuan marah pula. Ni ustaz ni main duk kata korang. Mana balik mana? Ustaz ni main ajak semua nak kena kata korang. Mau tak kata korang bulan depan tuan-tuan kumpul main lemu si korang-korang dulu ni. Main kena minat ajak lemu. Saya juga tak faham dia berkata ustaz-ustaz ni duk kata korang. Dapat lagu mana? Baca hadis kena ke orang. Percaya Quran kena ke orang. Walaupun surah tu surah menatang. Tapi dia tak kata menatang. Dia kata korang. Ni dia, yang kedua Nabi kata, bila berjanji, hang tolong tunaikan janji tu. Jangan lupa pandai berjanji ya.